Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera. Murid-murid yang cikgu kasihi, hari ini kita akan belajar sekali lagi Bahasa Melayu Tahun 5, Tema 5, Unit 15 yang bertajuk Kejuaraan Warga Malaysia. Hari ini kita akan belajar kata ganda berentak bersama dengan cikgu, Cikgu Zainita binti Husin. Murid-murid ia sihi, objektif pembelajaran pada hari ini diharapkan agar kamu dapat memahami dan mengenal pasti 3 daripada 4 bentuk kata mengikut konteks. Kriteria kejayaan pula diharapkan agar yang pertama, kamu dapat memahami kata ganda berentak mengikut konteks, dan yang kedua, dapat mengenal pasti kata ganda berentak mengikut konteks yang diberi. Baiklah, murid. Apa kata kita kenali dulu? Apa itu kata ganda berentak? Kata ganda berentak atau berima merupakan proses menggandakan kata dasar mengikut rentak bunyi tertentu dalam kata dasar tersebut. Selain itu, kata-kata berentak merupakan seluruh kata dasar. Ya, kata ganda berentak kita kena faham, iaitu seluruh kata dasar digandakan dan bunyi-bunyi tertentu diulang. Kata ganda ini terbahagi kepada 3, iaitu persamaan bunyi di hujung, contohnya kuih muih, lauk pauk yang berwarna merah tu ya, yang di hujung. Ya, contoh ayatnya ialah kuih muih itu terhidang di atas meja. Persamaan bunyi di pangkal yang kedua pula, batu batan, ya, ba sama dengan ba kan? Batu batan, bukit bukau, contoh ayatnya kerak bumi mengandungi batu batan yang berlainan jenis dan bentuk. Kemudian yang ketiga, persesuaian bunyi keseluruhan. Contohnya kusut masai, simpang siur. Ya, contoh ayatnya pula, rambutnya kusut masai kerana ditiup angin. Baiklah, murid. Apa kata mari sama-sama kita baca petikan yang dipaparkan ini. Tajuknya ialah Kejuaraan Warga Malaysia. Afifi, Tinesh dan Kaijun membaca petikan berita tentang kejayaan pelumba basikal negara. Ya, berita ini dimuatkan dalam ruangan sukan. Ya, Malaysia melahirkan seorang lagi pelumba basikal berbakat iaitu Muhammad Nur Aiman Muhammad Zarif dalam siri Litawa di Langkawi ataupun dalam kurungan ini singkatannya LTDL. Kejayaan rakan sepasukan Muhammad Harif Saleh sebelumnya telah memberi beliau motivasi. Lebih membanggakan, pelumba tim Sapura Cycling TSC itu menamatkan keluh kesah penantian bagi gelaran Raja Bukit ataupun jersi merah sejak edisi pertama pada tahun 1996. Pencapaian gemilang itu meletakkan beliau sebaris dengan atlet lumba basikal seperti Anwar Manan dan Adik Husaini Osman. Kayuhan pantas tanpa gopoh-gapah dan peka akan tindak tanduk lawan ialah kunci kejayaan beliau. Teknik kayuhan yang betul di jalan raya yang dikelilingi Bukit Bukau dan Gunung Ganang akhirnya membuahkan hasil kepada beliau. Rakan pelumba Muhammad Harif Saleh teruja akan kejayaan beliau. Harif sudah menganggap Aiman seperti saudara mara sendiri. Mereka juga sering berulang-alik ke Kuala Lumpur untuk bertanding dalam beberapa kejohanan. Selok-belok pertandingan dan pengalaman telah mengajar mereka erti juara. Sememangnya mereka layak bersaing dalam kejohanan besar. Warna-warni kejayaan itu sebagai hadiah kepada negara daripada warga negara yang gigih berjuang. Baiklah, murid. Setelah selesai kita baca petikan yang diberikan ini, ya, tugas kita seterusnya ialah mencari, ya, mencari kata ganda berentak dalam petikan yang dipaparkan ini. Ya, jadi mari sama-sama kita cari kata ganda berentak. Baik, dalam perenggan pertama ni, kita tengok baris pertama. Ada tak? Tak ada. Ya, dalam baris pertama tak ada. Kita tengok perenggan kedua pula. Ada tak?
Ada? Kat mana? Kat mana? Jumpa tak? Ah, pandai keluh kesah. Baik, seterusnya. Ha, gopo gapah pandai. Baik, seterusnya. Tindak tanduk. Baik. Ha, jumpa lagi. Ha, baris seterusnya. Ha, bukit bukau. Kemudian gunung ganang. Itu dia kata-kata berentak pandai, ya. Ha, jumpa lagi. Kat mana? Kat mana? Jumpa kat mana? Ha, saudara mara. Lagi? Berulang alik. Ada lagi tak? Ha, kita tengok pula perenggan yang bawah ni. Perenggan akhir. Ada? Apa dia? Ha, memang pandai. Sekejap je dah boleh nampak. Selok belok. Seterusnya, warna-warna. Baiklah, itu dia merupakan contoh kata ganda berentak yang telah diberikan dalam petikan ini. Baiklah, seterusnya mari ya kita dah lihat contoh ayat berdasarkan kata ganda berentak yang telah kita senaraikan dalam petikan tadi. Ha, kita buat ayat lain pula supaya ada penambahan kosakata dan juga bahasa, juga cara membina ayat. Cara menulis ayat berdasarkan kata ganda berentak. Nah, yang pertama, keluh kesah. Ha, contoh ayatnya, keadaan kemarau yang berterusan itu membuat kaum petani di kampung itu berkeluh kesah. Ya, yang kedua, gopoh gapah. Salmi mengenakan pakaiannya dengan gopoh gapah dan kemudian berlari meninggalkan bilik itu. Ha, tindak tanduk, contoh ayatnya, ketua kampung mengingatkan penduduk kampung agar supaya mengawasi cikgu tersilap di sini, bukan agar supaya, ya, supaya mengawasi tindak tanduk golongan yang cuba mengaburi mata orang ramai. Bukit bukau, kami terpaksa merentasi bukit bukau sebelum tiba di tempat yang dituju. Baiklah, seterusnya mari kita lihat kata-kata berentak saudara mara. Contoh ayat, Adli sangat gembira kerana saudara maranya telah hadir pada majlis perkahwinan yang diadakan semalam. Berulang alik, ayah sering berulang alik di antara Seremban dan Kuala Lumpur untuk mendapatkan rawatan di pusat perubatan Universiti Melayu. Selok belok, mereka sedang menerangkan tentang selok belok pelayaran kepadanya. Ya, itu dia selok belok. Warna-warni, semua murid sangat gembira, betul kan, kerana dapat memakai pakaian yang berwarna-warni ketika sambutan hari kanak-kanak di sekolah mereka. Ini antara beberapa contoh, ya, kata ayat yang menggunakan kata ganda berentak. Ha, sekarang tibalah masa kita menjawab soalan-soalan yang mirip soalan-soalan UPSR yang lepas-lepas, ya, yang telah disoal, ya. Tapi ini bukan soalan UPSR, ini soalan yang mirip dengan soalan-soalan UPSR. Baiklah, mari sama-sama kita saksikan soalan yang pertama. Ha, pihak polis sentiasa mengawasi, ha, ini tempat kosong, ya, anggota kumpulan kongsi gelap itu. Mengawasi apa? Desas-desus anggota kumpulan kongsi gelap, sorak-sorai, gerak-geri ataupun sedu-sedan. Ha, jawapan yang tepat apa dia? Ha, pandai, ya? Gerak-geri. Betul, ya? Gerak-geri anggota kumpulan kongsi gelap. Baik, soalan yang kedua. Ha, mari kita saksikan soalan yang kedua pula. Ha, Mona ditertawakan oleh rakan-rakannya kerana pakaian yang dipakainya kelihatan apa? Serba serbi, kusut masak, kucar kacir atau lintang pukang. Ha, mana satu yang betul? Ya, betul, ya. Kusut masak. Baiklah, seterusnya mari kita saksikan pula soalan yang ketiga. Nasi goreng yang ada dalam periuk itu, ah, apa dia? Tempat kosong ni dimakan oleh Akmal yang kelaparan itu. Apa dia? Licin hijau, cerai berai, kusut masai ataupun mundar mandir. Ah, mana satu yang betul? Ya, pandai, ya. Jawapannya ialah licin hijau. Sebab Akmal tu lapar, kan? Jadi mestilah dia makan betul-betul, makan sampai habis sebab dia kelaparan. Soalan yang keempat, mari kita saksikan pula.
soalan yang keempat. Bot itu apa dia? Gelap gelita, susut sasap, sedu sedang, bolak balik dari jeti Kuala Tembeling ke Taman Negara pada setiap hari. Apa dia? Pandai jawapannya ialah bolak balik. Baik, seterusnya soalan kelima. Mari kita saksikan majlis apa yang dianjurkan oleh persatuan itu terbuka kepada orang awam. Majlis apa? Tolong menolong, majlis tegur menegur, majlis kejar mengejar atau majlis tari menari? Senang je jawapannya kan? Mesti semua dapat jawab. Pandai, majlis tari menari yang dianjurkan oleh persatuan itu terbuka kepada orang. Baiklah, soalan ke-6. Seterusnya, soalan yang akhir sekali. Saya terdengar riuh rendah bahawa Cikgu Salmi akan dinaikkan pangkat sebagai guru besar. Saya terdengar desas-desus bahawa Cikgu Salmi yang dinaikkan pangkat sebagai guru besar. Saya terdengar ingar-bingar bahawa Cikgu Salmi akan dinaikkan pangkat sebagai guru besar. Saya terdengar gembar-gembur bahawa Cikgu Salmi akan dinaikkan pangkat sebagai guru besar. Ya, betul. Desas-desus. Ya, saya terdengar desas-desus bahawa Cikgu Salmi akan dinaikkan pangkat sebagai guru besar. Baiklah murid-murid, ini pula merupakan QR code skema jawapan latitud B kata ganda modul kuasai bahasa Melayu tahun 4 hingga 6. Ya, di samping QR code, cikgu juga sertakan ya pautan tentang skema jawapan latitud B kata ganda kerana soalan cikgu akan masukkan. Cikgu telah masukkan di bahagian description dan cikgu lampirkan juga bersama dengan video. Itu sahaja. Sekian. Selamat maju jaya. Pokok betik di tepi pagar. Pokok meranti di tepi bangsa. Sekiranya adik malas belajar, dewasa nanti pasti menyesal. Itu sahaja daripada cikgu. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.